Assalamualaikum, welcome back to my channel. Kepada baru jumpa channel ni, nama kita Cik Siti. Jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel. Okay, hari ni Cik Siti nak unboxing parcel. Okay, ni ialah macam yang korang tengok dekat title. Cik Siti nak review printer thermal yang terbaru yang Cik Siti ni pernah terima. And then kita akan buka sama-sama kat sini. Okay, ni ialah sponsored by Phomemo. Kalau korang belum pernah dengar lagi nama ni, korang boleh tekan je description box. Cik T akan letak link dekat description box, so korang boleh tekan and check out dekat sana. Okay, jom tengok apa yang Cik T terima dekat dalam paket ni. Okay, wow. Okay, dekat dalam ni ada ni dia punya thermal label, high quality thermal label. Nampak tak? Okay, nanti kita akan cuba semualah. Dekat dalam ni ada 3 pieces thermal label. Nampak tak? So Cik T ada 4 lah kat sini. Yang ni ada warna biru, ada warna pink, ada warna kuning. Okay, ni dia printer yang kita akan review hari ni. Nampak tak? Okay, ni ialah M110 series label maker. Yang ni Phomemo punya. Okay, English, speedy and reliable. So ramai yang tanya Cik T, kalau pakai thermal printer ni kena pakai ink ke? Tak ya sayang, korang just beli ni and beli thermal paper. Okay, kalau korang pakai kertas biasa memang tak lah ya, kena pakai thermal paper. And this one korang kena beli satu set lah dengan dia punya thermal paper supaya senang kan. Dia ada banyak gila design thermal paper yang korang boleh try. Okay, yang ni yang Cik T ambil ni ialah warna pink. Nampak tak? Wah, warna pink. Okay, kalau korang tengok dia punya website ni, korang boleh jumpalah banyak jenis printer yang dia jual. Tapi untuk yang sama macam Cik T ni, printer M110 series, ada dalam 5 colour, iaitu warna hitam, warna putih, warna pink, warna biru dengan warna orange. So korang boleh pilih lah mana yang korang suka kan. Cik T suka warna pink. Produk macam mana kan? Wah, ni dia barang dia. Belum. Tazan. Okay, dekat dalam ni dia ada dia punya manual. Nampak ni manual dia. Manual. Lepas tu dia punya printer. Wah, comel gila printer dia. Comel. Wow, warna pink. And then dekat dalam dia ada charger dia lah macam biasa kan. Itu ni dia punya printer. Comel gila guys. Wah. Wah. Wah, comel Phomemo. Okay, lepas tu dekat sini dia ada dia punya button lah. Ni semua ni tempat kertas keluar. Okay, so Cik T akan review dengan lebih dekat. So korang boleh nampak lah cara-cara guna dia macam mana. Okay, dekat sini korang boleh baca dululah dia punya instruction. Instruction apa semua dia punya. Okay, first kali korang nampak dekat manual ni, dia ada dia punya QR code. Korang boleh scan dekat sini guna phone korang. So korang akan pergi dekat dia punya YouTube. Korang boleh tengoklah dekat sini cara-cara penggunaan dia. Macam mana nak install dia punya kertas, macam mana nak onkan dia, nak semualah, semua ada kat sini dia punya tutorial. So korang boleh baca lah. Ni banyak juga jenis-jenis dia. Kalau macam Cik T ni M110, korang boleh tengok kat sini. Ni kat bahagian orange ni M110. Lah dia punya plastik. Wah, on. Wah, cantik kan dia punya ni screen dia ni. Dekat sini dia ada tunjuk sekali bateri dia apa semua. Okay, ni tempat charge dia. Okay, dekat sini korang boleh sangkut lah tali apa-apa. Korang boleh bawa pergi mana-mana je. Dia jenis material plastik macam ni. Dekat sini ada dia punya tempat letak kertas dia. Ni label yang dah ada dekat dalam ni. Dia dah bagi free. Ada saiz 40mm darab dengan 30mm. Okay, ni label size free. So kita akan buka yang ni. Kat sini. Yes. Tak video. Untuk download dia punya apps, korang pergi dekat dia punya ni, app download method ni, ada QR code, korang scan kat situ. Store. Get. Okay, this one. Okay, bila dah siap, korang buka ni. Okay, lepas tu sign in with apa ke, nak sign in Facebook ke, email, phone pun boleh.
Okay, lepas tu korang connect lah. Dia kat situ dia ada instruction dia suruh connect. So korang boleh lah connect terus sampai dekat sini. Nampak tak? Dia dah tulis connect. Lepas tu korang tekan next. New label. Next label paper. Semua dia dah tulis lah kat sini. Template. Kalau korang pernah buat kerja-kerja sebelum ni, dia akan simpan dekat sini. Dia dah tulis lah printer jenis apa, M110. Okay, lepas tu kat sini adalah tempat mall dia. Korang boleh check lah mall Phomemo. Korang boleh beli dekat sini. Nampak tak? Ni dekat profile ni. Korang boleh lah tengok dekat sini. Korang punya print history, tutorial, semua korang boleh tengok. Dia ada feedback dia sekali apa semua. Korang boleh bagilah. Okay, new label. Barcode ke, QR code ke, templates dia ni, text, icon, apa semua. Jenis-jenis font. Tak banyak ni. Banyak jenis. Wah. Okay, mungkin lari sikit. Lari. So korang boleh adjust lah. Ni contoh dia. Comel lah. Okay, dekat sini korang boleh tengok lah macam-macam design yang dia dah ada. So korang boleh edit dia punya tulisan je. Nampak tak Cik T guna untuk business Cik T? Nampak tak? Ni yang jenis transparent. So korang boleh tampal dekat atas bekas tu tanpa nampak ni. Nampak tak? Cantik kan? Jom kita try tampal. Tengok. Cantik kan? So bila korang nak tutup, korang just tekan je and hold. Lepas tu dia akan shutting down. So ini dia. Korang, itu saja Cik T punya review mengenai printer Phomemo ni. So kalau korang minat, korang boleh tekan je link dekat description box Cik T akan provide link dia lah. Okay, korang jangan lupa untuk tekan butang like and subscribe to my channel. Okay, see you guys next time in my next video. Bye bye. Assalamualaikum.